plus 8 plus 1 plus 5. 18. Right. 8 minus 5 plus 1 plus 8. 12. Right. 4 plus 9 plus 6 minus 7. 12. Right. 3 plus 1 plus 9 plus 5. 18. Right. 9 minus 6 plus 9 plus 2. 14. Right. 6 plus 1 plus 8 minus 5. 10. Right. 7 plus 2 plus 8 minus 5. 12. Right. 2 plus 8 plus 4 minus 3. 11. Right. 3 plus 1 plus 9 minus 3. 10. Right. 2 plus 6 plus 9 minus 7. 10. Right. 2 plus 9 plus 3 plus 9. 23. Right. 5 plus 3 plus 9 plus 2. 19. Right. 6 plus 1 plus 2 plus 8. 17. Right.